For the last three decades, Knowledge Center at Bursa has offered technology, resources, services, space, and a sense of community. Since 1985, 14,000 titles have been collected with care and attention to high financial literacy standards. In collaboration with a global community of institutions, we ensure access to the world's diverse intellectual and cultural economic heritage, as well as fast online services for connectivity to the financial world. Malaysia community and beyond, Knowledge Center at Bursa empowers you in your trading and investment analysis research. Financial information at my fingertips. Visit Knowledge Center at Bursa Malaysia today for the collections, for the services, for the sense of community. Anda telah mengalami kerugian hmm. dalam pelaburan anda. Anda berpendapat bahawa pihak yang bertanggungjawab adalah pihak bank, broker, syarikat pengurusan dana, syarikat pengurusan amanah saham, pembekal atau pengedar PRS, ataupun ejen atau wakil mereka. Anda memerlukan bantuan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Kemanakah anda akan pergi? Sidrax sedia untuk membantu anda. Terlebih dahulu, anda perlu mengemukakan aduan kepada syarikat yang menjual atau menawarkan amanah saham, saham, derivatif atau mana-mana produk atau perkhidmatan pasaran modal. Tetapi anda tidak berpuas hati dengan jawapan mereka. Anda mempunyai 180 hari dari tarikh jawapan muktamad bertulis mereka untuk datang kepada Citrack. Atau sekiranya tiada sebarang jawapan bertulis diberikan 90 hari selepas tarikh aduan anda anda boleh datang terus ke Sidrek. Terlebih dahulu, Sidrek akan mengenal pasti kelayakan tuntutan anda. Sebagai contoh, adakah ianya dalam hak tuntutan Sidrek? Adakah tuntutan tersebut terhadap ahli Sidrek? Dan sebagainya. Setelah mengesahkan kelayakan tuntutan anda, kami akan memulakan proses penyelesaian pertikaian. Segala maklumat dalam proses ini adalah sulit kami akan menjemput anda dan ahli directors terlibat untuk duduk bersama dan memulakan perbincangan maklumat dan dokumen-dokumen akan diminta daripada kedua-dua pihak peguam tidak akan dibenarkan dalam proses ini untuk memastikan supaya perbincangan-perbincangan adalah bersifat tidak formal pengantara-pengantara kami adalah adil saksama dan akan mendengar kedua-dua belah pihak dalam usaha untuk menyelesaikan pertikaian tersebut dua keberhasilan yang mungkin pada peringkat ini. Sama ada anda dan ahli Sidrek mencapai satu penyelesaian. Satu perjanjian akan ditandatangani dan proses pengentaraan berakhir. Atau, kedua-dua belah pihak gagal mencapai penyelesaian yang memuaskan. Maka proses pengentaraan telah gagal dan Sidrek akan meneruskan dengan proses pengadilan. Semasa proses pengadilan, kedua-dua belah pihak diberi peluang untuk mengemukakan sebarang maklumat tambahan bagi membantu kes masing-masing dan mengemukakan soalan-soalan lanjut. Pengantara kami kemudiannya akan mengkaji dan mempertimbangkan semua fakta dan maklumat yang diberikan, termasuk tata cara kedua-dua belah pihak, hal-hal perundangan dan amalan-amalan terbaik industri, serta juga apa yang adil dan munasabah pengetara kami kini akan membuat keputusan muktamad ke atas pertikaian dan tuntutan kewangan tersebut. Keputusan yang berpihak kepada anda termasuklah pemberian tuntutan sepenuhnya atau sebahagian daripadanya. Keputusan yang berpihak kepada ahli Sidrek pula bermakna tuntutan anda ditolak. Anda sebagai pelabur masih ada satu lagi pilihan. Sekiranya anda menolak keputusan tersebut, Sidrec akan menutup kes dan anda boleh menggunakan saluran undang-undang yang lain untuk menuntut kerugian anda. Sekiranya anda memilih untuk menerima keputusan tersebut, ahli kami perlu mematuhinya. Sebaik sahaja kedua-dua belah pihak mengesahkan pematuhan terhadap keputusan tersebut, Sidrec akan menutup kes. Izinkan Sidrek membantu anda untuk memulakan perbincangan ke arah penyelesaian. Lawati kami di www.sidrek.com.my atau telefon 03-2282-2280 untuk keterangan lanjut. Bursa Malaysia has been part of the Malaysian economic growth for over four decades. We have been working relentlessly To create a transparent, efficient, and vibrant stock exchange. While we've been working at building a vibrant marketplace, inclusivity, and contributing towards economic growth, we have also channeled efforts and resources towards supporting the community at large. Shares to Share is one such effort, which has been developed to create positive impact towards society and the environment. To put it simply, Shares to Share is a transparent and easily accessible facility that enables investors to donate their listed securities or proceeds from the sale of their listed securities towards charity through Yayasan Bursa Malaysia. You can donate odd lots or even board lots. The funds from the sale of these shares will be channelled to approved charitable organisations and their respective initiatives or projects. Bursa Malaysia has waived its portion of the transfer fee Clearing and trading fees for all transactions that are conducted under Shares to Share. The participating brokers of Shares to Share have also agreed to waive their portion of the transfer fee and brokerage. The charitable organizations that have been selected have undergone the necessary due diligence process and have been duly approved by an independent selection committee. At least half a million populations live with some kind. They are most of the time being left behind. We need to empower them. Otherwise, they will continue to be the liability. A lot of human resources wasted from this domain. We provide a lot of support for persons with disability who are young adults and adults. We have a social enterprise called Project I'm Possible. Where we managed to hire all persons with learning to work here. We have a cafe, bakery, weaving, and we have an art gallery. Purity of thought, word, and deed that is, action is very important to be really successful. We must know some skills to be able to help us then paperwork. The grant. From shares to share will be used for one is sewing, handicraft, classical dance, and so on. Our patients have to be fed, they have to be looked after. We look out for any sort of disease they might develop, and also those unforeseen circumstances. Thanks to Bhosa's initiative, we, we can be a little bit easy on our patients in the Donations will all be channeled to organisations that are involved in the sustainable development of Malaysia. The, the shares to share scheme offers you the chance to do so in a simple and effective way. Versus shares to share allows us to do good by donating our shares to charities. We join us in making a difference to the society by donating your listed shares. shares to share is open to all donors individual as well as corporates or other types of entities you can transfer your listed securities via bursa anywhere app at a click for more information please visit our bursa malaysia website Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Kepada semua yang dengar suara Syaz dengan jelas Anda boleh type yes dekat chat box Boleh dengar ke suara Syaz? Penuri? Okay, alright Uh, selamat datang ke webinar kita pada hari ini yang bertajuk Konsep Wakaf dalam Pasaran Modal Islam. Buat pengetahuan semua, webinar kita pada hari ini dibawakan khas oleh Bursa uh, Malaysia dan dikenalikan oleh LiveChamp. Okay, sebelum Syaz mulakan webinar kita pada hari ini, izinkan Syaz untuk membaca disclaimer kejap eh bentar bentar yes okay ni okay. Okey, izinkan saya membaca disclaimer terlebih dahulu. So, apa-apa maklumat dalam webinar ini hanya untuk tujuan am sahaja dan disediakan tanpa jaminan apa-apa. Ia juga bukan nasihat undang-undang, kewangan, perdagangan atau pelaburan. Ah, uh, anda semua dinasihatkan untuk mencari nasihat bebas dan memeriksa undang-undang yang relevan sebelum mengambil apa-apa tindakan. Bursa Malaysia Berhad dan penceramah tidak akan bertanggungjawab di atas ketepatan maklumat ataupun keputusan pelaburan. Alright, sebelum kita mula webinar kita, kita kenalkan ah uh, kita punya speaker pada hari ini iaitu puan Nurihan Abdul Hamid yang dikenali lebih dikenali sebagai ah uh, lebih dikenali dengan nama Nurin Hamid. Beliau telah ah uh, beliau merupakan graduan daripada ah uh, Universiti Kebangsaan Malaysia dan mempunyai 15 tahun pengalaman di banking dan uh, finance industry. Dan beliau juga mempunyai asas yang kukuh dalam financial planning dan juga uh, pengurusan pelaburan. Sekarang ni beliau memegang uh, dalam memegang uh, license untuk capital market services uh, representative dari Securities Commission Malaysia dan dia juga merupakan license uh, financial plan planner. Uh, beliau juga di mempunyai, uh, mempunyai training program dalam topik seperti financial planning dan juga financial instrument untuk public uh, dan private sector dan juga uh, private organisation dan juga institusi uh, uh, tahap atas. Okey, Puan Nurin, apa khabar? Um, uh, Puan Nurin, Assalamualaikum. Ya, uh, yeah. No. okey dengar everyone. everyone. Uh. Apa khabar Puan Nuri? Ah baik baik. Alhamdulillah. Masih lagi okay. bernafas. akan pas. Ya, yeah. Syaz saya akan paskan uh, webinar ni dekat Puan Nurinya. Okey. Um Puan Nurin boleh mulakan dan Syaz spring Yes, ah uh, sekejap. Ya, yeah, I nak tengok ah uh, dia punya shares ni macam mana. Okey, okey. Um Okay, everyone nampak tak? Boleh tak? Okay, uh, kalau dengar suara saya dan nampak uh, slide ni, boleh type 8. Sebab hari ni 8 Disember. <laughs> okay, thanks. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam dan selamat sejahtera kepada semua. Uh, terima kasih sebab meluangkan masa pada mal uh, malam ini walaupun besok ni weekend. Uh, dan agak beratlah mata masing-masing untuk dengar talk yang agak besar ni lah eh, bagi saya. Uh, tajuk hari ni agak saya, bagi saya agak besar tapi kita simplifatkan, kita permudahkan dan uh, kita buat malam ni punya uh, apa um, topik lebih uh, apa orang kata lebih santai. Jadinya saya ingin uh, semua tanya je. Uh, bila dan bila, dan, uh, bila yang you rasa nak tanya, you just uh, type dekat chat box. Boleh? Boleh macam tu? So, kita type 12 untuk start. <laughs> Everyone type 12 supaya you orang tak gantung. Okay, anyway. Um, tajuk uh, malam ni punya topik adalah konsep wakaf dalam pasaran modal Islam. Okay, maksudnya capital uh, market lah kalau uh, dalam Englishnya. Okey, um, kita kita masuk kepada pengenalan kepada wakaf, zakat dan sedekah. Siapa rasa siapa pernah dengar perkataan wakaf? Uh, tak kisahlah you muslim atau you bukan muslim, uh, kalau you pernah dengar you boleh type satu. Saya nak tengok berapa ramai yang yang pernah dengar, pernah dengar. Uh, Okey. Good, okay uh, Tak apa Dan uh, siapa yang tahu zakat uh, You type 2 uh, Dan siapa yang pernah dengar sedekah You type 3 uh, Rasulullah semua tahu Tapi siapa yang tahu beza dia uh, Siapa yang betul-betul tahu Apa beza ketiga-tiga Wakaf, zakat dan sedekah Yang dari segi um, Orang kata hukum uh, Dan Definasi dia uh, Tak apa Okay, kita type berapa eh? 10 untuk me, uh, tidak mengantukkan uh, audience. Okay. Kita pergi ke satu-satu definasi wakaf. Eh? definisi uh, definasi ketiga-tiga apa ni terms yang biasanya orang rasa macam sama tapi sebenarnya bunyi dia lain tapi macam samalah. Apa bezanya kan? Okey kita pergi kepada definisi. Definisi wakaf menunjuk kepada satu amalan atau perbuatan yang menyumbang harta kepada tujuan amal dan untuk kegunaan awam. Secara khususnya dia melibatkan penggunaan tertentu ke atas harta tersebut. Maksudnya kalau kita guna benda tu maksudnya a kita gunalah aset tu maksudnya aset tu yang telah diwakafkan itulah maksudnya Uh, wakaf eh maksudnya kita meng, kita bagi sesuatu aset untuk orang semua guna regardless apalah untuk apa siapa saja boleh guna okey uh, dan biasanya ah uh, dia harta tersebut digunakan untuk tujuan ataupun amal atau kebajikan yang telah ditetapkan maksudnya uh, orang yang memberi aset dia tu sebagai wakaf dia dah dah memang khusus untuk apa dia kata dia, dia dah spesifik nak cakap untuk apa untuk orang guna macam mana kalau rumah untuk orang sewa kalau uh, macam um tanah untuk buat kubur ha, contoh eh okey definisi zakat pula adalah a uh, definisi zakat adalah satu rukun Islam semua tahu dan semua orang Islam tahu dia merupakan satu bentuk sedekah yang wajib ah itu kena kena ingatlah dia dia melibatkan pemberian sebahagian sebahagian biasanya 2.5% maksudnya 2.5% dari uh, harta tersebut oleh orang itu setelah cukup haul iaitu tempo dan nisab had harta okey uh, haul ni adalah tempo maksudnya apa maksudnya bila cukup okey uh, maafkan saya te, uh, tentang typo situ uh, cukup hal tu maksudnya cukup tempoh setahun kita memegang harta tersebut tahun dalam tahun hijrah okey okey dan nisab adalah had harta tersebut maksudnya harta tersebut mestilah uh, mestilah had dia mm, minimum 85 gram emas bersamaan nilainya dengan 85 gram emas untuk membantu dan dan pemberiannya adalah kepada orang yang khusus Iaitu kepada 8 golongan asnaf saya tak akan uh, go terlalu detail pergi kepada detail tentang zakat sebab itu adalah topik yang yang uh, lain okey. Okey dan sedekah ni uh, lebih spontaneous eh? kalau uh, ni lebih sukarela bila di mana apa semua semua adalah tidak ada paksaan dan dia tiada hukum yang wajib dan sesiapa pun boleh bagi sedekah kepada sesiapa dalam bentuk apa saja asalkan uh, uh, aset tersebut atau pemberian tersebut adalah halal okey dan tujuan adalah untuk kebaikan okey uh, Okey dalam wakaf ni dah, dah disebutkan dalam surah Al-Baqarah um, ayat 261. Uh, um, perumpamaan seperti orang-orang yang menafkahkan hartanya kepada jalan Allah adalah seperti sebutir benih yang tumbuh tujuh bulir pada setiap bulir tu bulir pula butir pada setiap butir tu ada seratus biji dan um, dia melipat gandakan pahala bagi sesiapa yang uh, dia kehendaki dan dia juga ada hadis uh, apabila orang meninggal dunia maka amalan terputus kecuali tiga perkara uh, sedekah jariah ataupun boleh jadi dikatakan wakaf uh, sedekah jugalah eh, dan ilmu yang memberi manfaat dan anak yang salih okey tiga ni adalah yang paling orang kata yang paling uh, khusus dan paling terutamanya okey uh, zakat dalam surah al taubah ayat 103 ambillah dari harta mereka sedekah untuk membersihkan dan menyucikan mereka dan berdoa harta mereka sepatutnya dan berdoalah kepada mereka sesungguhnya doa itu menjadi ketenangan bagi mereka dan Allah mendengar Maha mendengar dan Maha mengetahui okey hadis juga mempunyai zakat hmm Z uh, sebenarnya banyaklah hadis uh, tentang zakat wakaf dan sedekah dan sedekah ni, uh, dia punya surah yang paling nyata tu adalah Surah Al-Baqarah juga 267 dan 273. Okay, sesiapa so yang belajar tentang keuangan Islam, uh, ramai yang tahu bahawa um, uh, Surah Al-Baqarah tu terdapat banyak tentang keuang ke, pasal keuangan Islam. Eh. Uh, ni saya, site eh saya nak beritahu. Surah Al-Baqarah, Surah Al-Imran, an Al nisa Uh, dan, dan salah satu dan satunya adalah surah Yusuf. Ah uh, you boleh uh, study benda-benda tu. Okey, banyak yang di mention. Jadi benda ni kita, uh, dalam Islam tu um, keuangan Islam tu dah dah memang dah nyata dalam Quran cuma kita kena belajar tentang tafsir. Okey. Okey, kita cerita pasal ciri-ciri pula eh wakaf. Uh, wakaf ni dia dia punya sifat adalah kekal maksudnya wakaf mencerminkan sifat berkekalan apabila seseorang menubuhkan wakaf mereka didedikatkan aset tersebut untuk tujuan amal dan modalnya tetap biasanya uh, bukan tetap maksudnya modal maksudnya dia punya keadaan aset tu hakiki dia mesti kuat nyata uh, dan niat dia tu mesti untuk manfaat yang berterusan menyumbang kepada masyarakat dan memenuhi tujuan yang berkekalan. Contoh, dan dan dia punya konsep tu satu lagi, pembangunan komuniti. Dan satu lagi adalah warisan yang kekal. Contohnya kekal dalam segi aset tu contohnya kalau dia nak bagi wakaf, dia tak boleh bagi makanan. Betul tak? Sebab makanan tu akan habis. So itu adalah sedekah. Okey, ah itu beza dia. Wakaf ni kena benda yang hakiki contoh dari segi aset, tanah, bangunan uh, duit, uh, saham, uh, apa lagi. Um, biasanya orang akan biasanya dari segi wakaf ni yang banyaknya yang banyak digunakan di dunia ni adalah dari bentuk fixed asset. Okey ada dan tujuan dia adalah pembangunan komuniti. Contohnya bukan hanya komuniti Islam sahaja dia adalah dan kebanyakan wakaf digunakan untuk komuniti setempat ataupun orang yang datang ke situ dia menggunakan um, kemudahan yang telah diwakafkan di, pada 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 ketika itu dan pada tempat di tempat itu okay um, dan dia mestilah bersifat kekal. Kalau boleh berterusan sama ada yang yang memberi wakaf tu masih wujud ataupun dia dah meninggal. dan waris tu kalau boleh cuba kekalkan wakaf yang telah dibuat oleh you know ah dia punya mak bapak dia ke nenek dia ke dan aset tu kalau boleh digunakan sebaiknya lah untuk community. Okey, dari segi zakat pula sifat dia dia adalah rukun Islam dan you tak boleh cakap tak you tak boleh cakap tak nak tak nak tak nak berzakat itu adalah wajib sebab kita ada dua jenis zakat zakat fitrah dan zakat harta okey m hmm. zakat ni dia adalah dia punya main uh, dia punya apa ni uh, dia punya tujuan utama dia adalah untuk penyucian kekayaan ayat dia penyucian kekayaan tu dia macam orang kata uh, deep sikit lah eh, dia maksudnya you kena setiap income, setiap kekayaan yang kita dapat tu sebenarnya mesti dicuci, disucikan, maksudnya apa yang kita dapat tu bukan semua kita punya sebenarnya. Uh, dan dalam Islam 2.5 uh, atau sebahagian daripada, sebab calculation untuk uh, pengiraan zakat untuk kebanyakan income dan aset ada 2.5 tapi ada juga a uh, uh, apa ni macam pertanian a uh, pertanian uh, khususnya dalam pertanian dan a uh, certain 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 income yang daripada selain daripada aset in, uh, uh, pendapatan kita ni semua dia pengiraan dia adalah lain. Ah uh, itu sebab itu saya tak nak go deep sangat pasal zakat. Kiraan dia yang penting uh, majoriti daripada kita kita kena ada, kena kena kira 2.5 daripada apa yang kita ada tu lepas setahun kita kena zakatkan 2.5 2.5% tapi dengan syarat itu semua adalah hak kita lah maksudnya tidak ada hutang uh, tidak ada macam rumah tu bukan hutang uh, macam KWSP ada orang akan tanya KWSP kena zakat ke tak KWSP apabila dia berada di dalam SP lagi belum boleh guna, so tak bolehlah. Kita tak perlu zakat. Apabila you dah keluar, dan uh, kena zakat. Contoh yang masa uh, PKP, RM10,000 keluar, uh, sebetulnya RM10,000 tu you kena zakatkan RM2.5. Uh, macam tu eh. Uh, pembahagian dari segi zakat ni pun dia lebih sistematik. Maksudnya apabila nak bagi kepada siapa, dia adalah mesti memenuhi lapan kriteria orang yang yang menerimanya adalah lapan asnaf. Okey. Ha itu izah zakat lah zakat dia punya dia punya apa panggil eh uh, dia punya topik tu pun lagi besar. Dia lagi besar dia melibatkan dari segi uh, dia, dia terlibat dalam Islamic financial planning lah. Maksudnya dia dalam uh, perancangan kewangan Islam tu dia uh, adalah satu topik yang wajib uh, sesiapa yang ingin Uh, pas dan nampak lesen daripada tu dia kena tahu apa itu zakat dari segi detail dia. Okey. Um, okay. Selepas tu sedekah Sedekah ni senang lah Kita pun tahu sedekah Tiap-tiap hari esok ni nak sedekah Bulu sen nak sedekah Tiap-tiap hari ni nak sedekah Itu pun tu pulang pada kita lah Kita dia macam mana eh? Kadang-kadang ada uh, sedekah ni Bentuk pemberian dia adalah Tak kisah apa uh, Asalkan benda tu halal Contoh nak bagi orang makan ah, uh, Uh, makan tu adalah Memberi orang makan Katalah bagi nasi lemak Nasi lemak yang you bagi tu Orang tu makan habis uh, Tapi Pahala dia berkekalan lah kan Tapi Itu bukan uh, Nasi lemak tu Dia tak boleh jadi wakaf lah uh, Dia hanya boleh jadi sedekah uh, Dan um, Sedekah ni adalah spontaneous Kalau Kalau in English Kita biasanya Kita panggil donate je lah kan uh, Macam tu So itu tiga benda yang kita Setiap harilah dengar Saya rasa Okey, ini adalah persamaan dan perbezaan dia dari segi kriteria wakaf ni uh, kewajipan dia, dia, dia tidak wajib. Dia dia cuma derma secara berstruktur, zakat adalah derma yang wajib bagi orang Islam dan sedekah adalah sukarela, tiada paksaan, adalah sunnah. Okey. Peratusan pun tak ada peratusan untuk wakaf, uh, zakat ada peratusan 2.5, 25 dan sedekah adalah Suka hati kita lah. Ha, macam tu. Eh, uh, Hukum sun sunat. Um, zakat wajib. Sedekah um, sunat. Okay. Dari segi jenis pemberian. Seperti yang cakap. wakaf ni. Aset dia tu. Mm, berstruktur. So dia bila. Uh, pemberian tu dia nak bagi kepada. Kepada siapa. Dan penggunaan apa. Dan macam mana. Ha, itu dia kena. Dia memang very structured lah. Eh? Dan dia mesti dan zakat ni pula bergantung kepada pendapatan orang yang nak memberi zakat dan ke, dan pem, uh, kepada siapa tu adalah mesti lapan golongan asnaf uh, yang itulah tahu eh. so, and then uh, yang uh, sedekah ni ikut kemampuan lah. objektif uh, wakaf ni biasanya kita ada objektif yang yang khusus memang you datang air I nak Uh, tanah air ni di, saya punya tanah ni saya nak wakafkan untuk uh, buat kubur. Uh, macam tu. Kan saya nak wakafkan untuk buat kubur. Uh, jadinya siap, siapa yang memegang amanah itu dia kena me, apa ni memegang amanah itu dan orang yang menguruskan tu dia kena buat apa yang seperti yang um, pemberi apa wakaf tu ndak dengan dengan syarat mengikut hukum hukum negara, negara pula lah kan dia tak boleh lah tiba-tiba tengah jalan tu tanah dia jalan raya highway ke tiba-tiba dia kata nak buka buat kubur kat tengah-tengah highway kan tak boleh lah macam tu so benda tu mesti ada uh, orang maksudnya regulator ataupun pihak-pihak yang berwajib yang yang mesti mengambil alih untuk menguruskannya okay, um, zakat ni Uh, lapan jenis asnaf ni you uh, kebanyakan orang yang yang belajar kewangan Islam tahu dan orang Islam mesti tahu siapa dia siapa dia lapan golongan asnaf dan sedekah ni tak ada khusus you nak bagi esok esok lusi tak nak bagi ah uh, nak bagi setiap jam pun terpulang you nak bagi jenis apa nak bagi tak ada restriction frekuensi biasanya orang bagi wakaf ni dia bagi uh, dia bagi satu berterusan. Maksudnya, katalah dia dah bagi rumah, biasanya dia tak boleh tarik balik lah. Dan benda tu, akan benda tu dia akan diuruskan secara berterusan. Kalau zakat ni setahun sekali, tahun Islam dan sedekah pun berterusan. Tak ada, dia boleh jadi sekaligus ataupun berkali-kali. Okey, dari segi regulator, ditakbir di bawah peraturan tertentu seperti yang saya cakap lah tadi dan zakat pun ditakbir oleh uh, majlis agama Islam negeri masing-masing dan juga uh, Jabatan Agama Islam lah. Jadi ada sebab benda ni adalah rukun Islam. Uh, sedekah ni tak semestinya ada orang yang menguruskannya. Kita pun boleh menguruskan sedekah kita sendiri. Okey. Okey dari segi aspek penyucian ni adalah zakat saja. Lain ni adalah pahal apa kita kita nak give uh, macam nak memberi kepada orang nak dapatkan pahala dan dapatkan uh, kita rasa kadang-kadang kadang kita bila bagi sedekah ni kita rasa happy. Siapa rasa macam tu? Boleh tak type tujuh? Tak tahu lah kenapa dia letak tujuh. Siapa rasa kalau lepas dia bagi walaupun kadang-kadang rasa tak mampu tapi bila dia kasi orang makan ke, dia belanja ke, Uh, ataupun dia rasa dia tolong orang ke contohnya tolong Palestin ke walaupun dalam satu ringgit ke dia rasa macam ada lega-lega macam tu kan uh, that is one of the uh, orang kata terapi eh ada certain uh, se uh, sebahagian daripada orang dia rasa benda tu terapi lah bila dia dapat tolong orang kalau kita ada sifat macam tu uh, itu antara ikhlas dengan tak ikhlas tu kita yang boleh tahu kan uh, itu maksudnya uh, kita punya diri tu mungkin nak jadi lebih baik lah ha, macam tu. Dan ya tiap-tiap hari kita akan. ialah iman eh bagi orang Islam. Iman ni kita turun naik-turun naik kan ha, macam tu. Okay so far ada soalan tak? Saya nak tengok ada soalan tak? Okay saya rasa semua faham. Uh, konsep dan cara wakaf. Okay uh, wakaf ni pila pila ni dalam uh, maksudnya apa eh? dia punya tiang eh tiang wakaf dibagi kepada empat bahagian biasanya yang yang, yang maksudnya syaratlah syarat dia pertama mesti ada penderma wakaf maksudnya orang menderma eh, yang menjadi pemberi penderma tu pemberi wakaf tu dia mestilah merupakan individu ataupun entiti entiti itu maksudnya organisasi dan mereka mesti mempunyai hak undang-undang yang memperuntukkan harta benda mereka. Maksudnya dia orang ada app, apa yang kata hak yang mutlak untuk decide untuk putuskan harta aku, aku nak buat macam mana, saya nak buat, saya nak buat macam ni, saya nak buat macam tu. Dia tak ada orang yang ketiga ke tempat yang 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 kata bila dia cakap dia nak bagi tanah dia ni buat kubur, ada pula orang lain yang kata tak boleh, tanah tu tak boleh buat kubur, tanah tu kena buat Uh, rumah contoh tak boleh. So kalau dia maksudnya itu adalah wakif eh wakif tu adalah penderma wakaf. Maksudnya orang tu mesti mempunyai hak absolute absolute um ownership. Uh, dia mesti mempunyai hak sepenuhnya ke atas uh, harta tersebut. Dan satu lagi dia mestilah mempunyai harta. Maksudnya penderma wakaf tu mestilah ada benda yang dia nak wakafkan eh? Dan harta benda dia tu mesti memenuhi syarat seperti di bawah dimesti menjadi aset yang patuh syariah. Lepas tu dan wakaf tersebut mesti mengambil boleh-boleh uh, dalam berbagai bentuk seperti hartanah, wang, security share lah dan apa-apa aset yang bernilai. Dengarkan uh, aset tersebut mesti bernilai. Dia tak boleh tak ada nilai. Tak ada nilai tak boleh diwakafkan. Uh, dan uh, aset tersebut boleh dijadikan untuk boleh, di, boleh menghasilkan uh, pendapatan uh, uh, untuk diedarkan kepada penerima uh, wak penerima wakaf yang telah ditentukan uh, contohnya sambil mengekalkan aset asal tersebut okey siapa tak faham benda ni dia macam ni tau um, contoh dia ada satu rumah okay. rumah tu adalah rumah wakaf dia kata rumah ni saya wakafkan untuk siapa yang datang kat kampung ni untuk jadikan dia sebagai uh, apa panggil homestay okay. tapi dengan uh, lepas tu dia kena bayar dia kena bayar sewa satu bulan eh, setiap kali dia sewa RM200 satu malam so setiap bulan dia akan generate income So income tu dari situ dia cakap okay income daripada rumah tu selepas tolak uh, apa kata maintenance kat rumah uh, maintenance di untuk membersihkan rumah tu untuk bayar gaji orang bersihkan dan sebagainya untung daripada situ saya nak bagi kepada orang-orang um, miskin dekat kampung tersebut a uh, macam tu so jadi orang yang memegang amanah dan menguruskan rumah tersebut dia mesti tahu untuk mengenal pasti siapa orang-orang miskin yang sepatutnya menerima hasil daripada rumah homestay itu tadi. Uh, dia macam itulah. Okay. Dan wakif ni pula adalah dia mestilah pemilik tunggal. Dan contohnya kalau dari segi organisasi organisasi tu contohnya um, contohnya syarikat tu adalah syarikat nama dia syarikat ABC dia ni syarikat ni memang kaya lah dia dia kaya lepas tu dia ada banyak harta so dia dia dia, dia nak wakafkan satu bangunan dan decision maker dia adalah mungkin CEO ke managing director ke ataupun board of director semua dah setuju ini untuk diwakafkan. Ah, so dekat situ Board of this adalah uh, pemilik bersama dalam entiti tersebut untuk setuju untuk bagi uh, bangunan tersebut diwakafkan kepada siapa dan untuk tujuan apa uh, macam tu okey dia mesti tak ada tak ada orang dia tak boleh ada argument untuk bagi wakaf ni kalau ada argument then harta tersebut tak boleh diwakafkan okey yang ketiga penerima uh, manfaat lah manfaat wakaf tersebut uh, contohnya siapa yang menerimanya contohnya uh, macam saya cakap orang-orang di kampung tu uh, ataupun sesiapa saja yang menggunakan uh, apa ke, um, sesiapa saja yang mendapat faedah daripada menggunakan wakaf um, aset wakaf tersebut Ah itulah dia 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 spesifik tak kisah. Siapa datang kampung saya, uh, boleh je duduk rumah rumah tu. Uh, bayarlah uh, satu satu malam boleh je duduk. Tu bayar satu malam 100 sebab saya akan dermakan untuk baik pulih uh, kawasan kampung lah, macam tu eh. So uh, itu itu penerima tu dia mesti spesifik tapi ada juga orang yang tak spesifik dia cakap saya tak kisah ini saya nak wakafkan dekat sebab katalah um, kita cerita pasal sebab aset ni lebih senang sebab ramai dalam Malaysia ramai orang mewakafkan aset dalam bentuk rumah dan juga tanah. Ah uh, dari sebuah cash dan dan sebagainya dia dia akan di, di diuruskan oleh uh, pihak yang lebih uh, pemegang amanah lah. Uh, okay macam tu. So uh, tujuan tu dia mesti spesifik apa yang dia nak buat untuk siapa, bukan untuk siapa satu orang tau dia biasanya uh, wakaf ni digunakan untuk uh, kegunaan masyarakat sekeliling dan siapa yang datang ke situ lah ok, uh, pernyataan sirah sirah ni kita macam senang cakap kontrak lah kontrak wakaf uh, dia mesti bertulis uh, wakaf ni kalau dia nak buat kena bertulis dan mesti formal bertulis dan disetujui oleh um, orang yang memberi wakaf dan juga orang yang akan menguruskannya. Tapi dari wakaf ni dia tidak memerlukan orang yang menerima tu bersetuju sebab orang menerima tu kan boleh jadi or, uh, masyarakat kan. Uh, jadinya itu pentinglah empat. Hmm, okay konsep uh, secara ringkasnya wakaf adalah sumbangan dan amanah kebajikan Islam ia melibatkan pendedahan aset atau aset tertentu untuk manfaat tujuan tertentu biasanya adalah tujuan amal pendidikan atau keagamaan okey uh, kepulauan utama adalah bawah hati yang didedikasikan harus diambil secara kekal uh, secara kepada daripada pemilik diambil maksudnya aset tersebut kita ambil daripada pemilik dia tu kan orang yang menderma tu dan dihaskan untuk tujuan uh, tertentu dan di manage oleh orang-orang yang tertentu, uh, organisasi yang tertentu Uh, ini standard lah, aset menurut undang-undang syarat, aset yang dedicated kepada wakaf tu masuklah hatana ni dah I dah repeat tadilah kan. Okay, uh, sekarang ni um, ni kita cerita sepa, uh, klasifikasi wakaf jenis-jenis sebenarnya kan uh, jenis wakaf ni secara umum dia dia ada banyak eh? ada banyak semakin semakin uh, hari lah semakin dunia ni moden semakin banyaklah orang berwakaf dan berjenis-jenis okey Wak tapi antara wakaf yang famous lah orang cakap eh uh, wakaf zuri ni adalah wakaf keluarga uh, saya pernah Ah ini saya boleh share later. Saya ah keluarga keluarga ni macam contohnya atuk kita ada tanah pusaka dan dicakap tanah pusaka ni digunakan untuk uh, family uh, saya wakafkan kepada keturunan aku untuk bila datang sini uh, semua orang boleh duduk situ, semua boleh tidur sana kalau balik kampung. Ah uh, macam itulah Dan uh, ada juga orang yang buat benda tu dia lebih spesifik. Uh, dia cakap kalau rumah ni tapi tak boleh dijual dia cakap macam tu. So pengagihan tu uh, dan hasil pendapatan dan ada juga tanah tanah apa ni wakaf rumah wakaf atuk nenek dia tu digunakan sebagai homestay. Ramai orang mm -hmm. buat macam ni. Uh, jadi bila di homestay so benda tu kena buat properly lah dia kena buat betul-betul dan Uh, very structured supaya pendapatan dia tu mengalir dan pendapatan tu boleh digunakan untuk ahli keluarga lain. Mungkin dia orang ada buat persetujuan siapa antara kaum keluarga yang tak begitu mampu ah uh, kita sedekahkan kat situ kan macam itulah. Ah uh. Okay. um ini saya ada contoh eh uh, saya pernah jumpa satu family um, tahun lepas eh bertolak pada the future, Few years back lah sebelum... Selepas PKP. Uh, adik-beradik dia... Uh, mak bapak dia meninggalkan... Tanah-tanah pusaka lah. Uh, selalunya saya jumpa... Yang lebih... Yang ramai adik-beradik ni... Bergaduh tau. Hmm, tapi... Uh, itulah... Kita pun tak, tak boleh nak cakap. Akan datang kita tak tahu macam mana kita kan. Um, ada yang... Dia ramai. Sepuluh adik-beradik. Satu table eh. Uh, semua bersakat Dia mm saya saya datanglah dia orang bersepakat untuk wakafkan tanah uh, mak bak, mak dan bapak dia yang telah meninggal bukan wakaf dia orang nak buat macam ni wakaf nak jadikan benda tu wakaf family lah dia nak buat uh, tanah tu dibangunkan homestay ada beberapa homestay situ dan hasil tu digunakan oleh orang adik-beradik dan keturunan dia dan dia orang nak benda, benda tu properly So that is one uh, satu Salah satu caralah uh, Dia orang uh, Mereka ni Adik-beradik Buat wakaf Setelah mak dia meninggal Mak bapak dia meninggal Sedangkan mak bapak dia Tak pernah pun cakap Nak buat wakaf Mak dia cakap Bagi kat uh, Adik-beradik ni Ikut nama Macam itulah uh, Dia ada letak nama Semua ada dia cakap So Benda tu Dia, dia orang decide Untuk Buat benda tu Sebagai wakaf uh, Dia orang tak nak ambil Tanah tu sebenarnya Dia orang cuma nak Nah, uh, tanah tu digunakan Keuntungannya dia kembali kepada, kepada uh, Keturunan yang tak mampu Macam tu Ada juga yang saya jumpa adik-adik sikit Tapi gaduh uh, ada juga macam tu Okay uh, Wakaf hari ni adalah wakaf yang Sangat generic uh, Orang dia akan bagi pada orang Yang orang ini akan bagi Aset dia tersebut untuk kegunaan Umum tak kisah uh, Dia mungkin digunakan Untuk Kesihatan ke Untuk Rumah anak yatim ke Dia jadikan rumah anak yatim Ni saya pun ada juga Kawan yang saya yang Rumah pusaka dia Dia uh, Rumah pusaka dia Rumah pusaka mak dia tu uh, Dia tak nak duduk Sebab Sebab dia tak berada di situ lah kan, Dia tak berada di Di lokasi tersebut Maksudnya di, di negeri itu So dia bagi kepada uh, Jadikan rumah anak yatim Dan sangat besar eh, rumah tu Hmm dan ya itu pun salah satu cara lah kan bila dah tak ada uh, maksudnya dia rasa dia tak layak nak bukan tak tak mampu nak uh, menguruskan rumah tu dia wakafkan saja mak dia punya uh, rumah yang besar itu kepada jadikan rumah anak yatim. Ini pun saya rasa dah beberapa orang ramai orang dah pernah buat. Okey, uh, ini wakaf asabi ni kan um, dia biasanya untuk orang-orang yang macam bermusafir orang tu pergi ke satu tempat dekat, dekat uh, dekat mungkin tanah dia tu ada perigi ke zaman tapi ini ada dekat mana ya eh? kat Saudi eh? Saudi kan banyak tempat uh, banyak tanah wakaf kat Saudi, yang memang dia, dia digunakan untuk macam kita nak pergi uh, pergi toilet atau pergi nak ambil air sembahyang kat situ tanah dia pergi solat uh, masjid semua uh, so benda-benda itulah macam masjid dia ataupun kadang-kadang uh, Tanah tu jadikan jalan raya uh, Lebur raya Dia bagi kepada kerajaan Untuk uruskan supaya Tanah dia tu boleh digunakan untuk jalan raya uh, Macam tu uh, Lepas tu uh, Wakaf HD Mari ni wakaf komersial dengan pelaburan lah. uh, Yang pelaburan dengan uh, Yes, ini ini adalah pengagihan aset. Ini biasanya digunakan untuk orang golongan corporate lah. Ah ha, ya, golongan corporate bila golongan corporate ni dia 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 apa? CSR dia, one of dia punya CSR, dia akan buat satu uh, bentuk yayasan ke apa. That itu adalah satu salah satu wakaf lah. Dan specific uh, dia mesti ada specific punya reason dan specific Uh, harta yang dia nak bagi tu. Benda tu memang struktur. Senang cakap wakaf ni baik organisasi ke, baik manusia individu ke, dia mesti berstruktur. Maksudnya dia mesti spesifik dan mesti ada kontrak yang jelas. Uh, macam tu. Okay. Um, okay, kita tengok eh. se uh, secara di seluruh dunia ni lah kan. Um, wakaf klub uh, yang digunakan seluruh dunia. Uh, salah satu yang paling famous adalah wakaf pendidikan eh? Dan satu lagi wakaf bantuan kemanusiaan dan wakaf teknologi dan inovasi. Uh, dia uh, macam wakaf pendidikan ni digunakan untuk menyumbang inisiatif pendidikan global melalui wakaf um, uh, dan dia seperti dekat institusi pendidikan, biasiswa Uh, and then satu lagi bantuan kemanusiaan ni terlalu banyak lah. Saya pun tak boleh nak sebut. You, kita pun dah tahu kan uh, uh, organisasi NGO, NGO yang buat uh, wakaf buat uh, untuk dalam bentuk kemanusiaan. Yang wakaf teknologi dan inovasi ni adalah yang agak moden dan baru. Eh? Uh, ini menyumbang kepada kemajuan uh, masyarakat juga lah. Okay, kita boleh tengok eh, inisiatif wakaf di seluruh dunia. Uh, dekat Turki pendidikan uh, dia ada akademi ini contoh eh contoh dekat Istanbul Akademi Amerika ditubuh melalui wakaf untuk menjadikan pendidikan yang berkualiti uh, tapi dekat Turki ni ada beberapa, memang tapi sebenarnya Turki ni adalah negara yang sebenarnya-benarnya paling banyak uh, bangun apa ni harta yang diwakafkan uh, pada zaman Uthmaniyah dulu kan So and then um and then wakaf untuk penjagaan kesihatan ah ini kat Malaysia lah. Ah, macam banyak perubatan-perubatan ah, dekat Malaysia ni institut perubatan pusat perubatan adalah yang yang em um, di wa adalah wakaf punya ni eh. Ah, macam saya rasa macam KPJ dia ada wakaf ah, klinik dia kan ah macam tu. So wakaf budaya Islam ni Saudi ni memang banyak lah kalau siapa yang pernah pergi umrah haji dia tahulah. satu lagi wakaf untuk kesejahteraan sosial Indonesia ni Indonesia memang ah man, mana man, nak man cakap dia dah start mulai mula buat wakaf yang mem, untuk membentuk menolong rakyat-rakyat rakyat dia. Ah tak kisahlah Islam ke bukan Islam ke dia dah membentuk beberapa wakaf untuk kesejahteraan sosial orang Indonesia. Okey, wakaf global bantuan kemanusiaan Qatar antara yang terbesar juga sebab mungkin di negara kaya dia ada organisasi yang bantuan kemanusiaan dia lah dari segi kewangan lah dia. And then kewangan Islam ni Dubai. Eh dekat Dubai lah, tak pernah UAE, UAE lah. Dia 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 sekarang dia macam Dubai ni dia nak jadi dia nak jadi macam pusat kewangan Islam lah. Macam tu hub, eh dekat Middle East. Wah wakaf teknologi dan inovasi ni Malaysia lah. Macam MDEC, even university pun banyak yang buat. Uh, research uh, R&D lepas tu dia dapat uh, buat cipta tu cipta tu dia macam pattern copyright tu semua kan itu adalah wakaf daripada universiti tersebut sebenarnya hmm. Okay Okey, hmm. kelebihan wakaf ni salah satu amalan kebajikan, kejahatan sosial, pahala untuk orang Islam dia, dia, dia ini adalah lebih kepada pahala pahala, pahala kan Uh, dan dia adalah satu instrumen perancangan harta pusaka. sebenarnya eh. kalau dia betul-betul buat proper plan tentang dia punya uh, estate planning, uh, dia akan buat wakaf adalah satu salah satu uh, dokumen yang dia boleh buat. Okey. Uh, kita tengok Ini ni apa ni? tajuk yang terakhir jenis wakaf yang digunakan di Malaysia. Okey, jenis wakaf Okey, wakaf ni asalnya adalah um, memang sebelum ni kita buat tapi benda tu tak terlalu orang kata tak formalisekan kan. So Jabatan Wakaf Zakat dan Haji ni uh, dah dibentuk pada tahun 2004. Okey, dengan oh, bekas Perdana Menteri kita Tun Abdullah Ahmad Badawi ah uh, dia digu inilah uh, digunakan benda tu maksudnya organisasi yang menguruskan eh sepatutnya menguruskan wakaf uh, wakaf dan bawah Jawahar ni tertubuhnya Yayasan Wakaf Malaysia daripada wa Yayasan Wakaf Malaysia inilah yang uh, uh, dia membentuk banyak wakaf-wakaf organisasi wakaf bawah tu untuk dijadikan ah uh, pemanggil um, guide guidance eh, kat situ Oh, ini undang-undang dia semua dipakailah dia dia adalah diperbadankan bawah akta pemegang amanah okey saya uh, kalau i tengok kat sini uh, kat jawahan ni saya tak boleh pula tengok sini uh, dia punya link tak boleh buka ah eh? okey uh, projek wakaf bawah jawahan ni sebenarnya kalau you klik dekat jawhar government ni dia banyak tau projek wakaf yang akan keluar Uh, uh, salah satu salah, dia punya fungsi utama dia adalah mengumpulkan dana wakaf. Dia, dia bila dia dah dapat order dana wakaf, dia mesti membangunkan dan memajukan harta wakaf tersebut. Uh, lepas tu dia melaksanakan projek-projek kebajikan sosial and, dan dia juga melakukan program pelaburan, promosi dan buat penerbitan. Saya tak boleh buka lah link ni. So, kalau siapa yang pergi tengok jauh government projek wakaf uh, dia boleh. Uh, boleh nanti mungkin akhir uh, ni akhir sesi ni saya try buka ni dulu eh. Okey. Jenis wakaf di Malaysia ni um, okey jenis wakaf ni very terlalu direct lah. Uh, yang tetap movable ataupun tak tetap and then satu lagi kalau yang tidak tetap tu seperti saham tunai um, apa ni macam apa lagi macam-macam uh, lah. Uh, boleh jadi uh, apa lagi yang uh, is a movable asset lah. kalau aset tetap ni uh, yang tetap ni semua tahulah bangunan tanah harta benda lain tu semuanya. dan uh, satu lagi aset intelek ini yang digunakan untuk hak cipta patent. Uh, biasanya benda ni di Malaysia lah. eh di di di, di universiti uh, dan juga jabatan-jabatan uh, ataupun organisasi yang bersifat teknologi kan uh, pencipta reka cipta macam tu. So satu lagi dekat keempat ni agak baru uh, tapi sebenarnya tak adalah baru sangat tau sebenarnya. Dia zaman dulu pun dah ada. Cuma kita panggil lebih di commercializekan as uh, perkataan tu. Uh, konsep dana bermotifkan wakaf dalam pasaran modal Islam. Ini yang sebenar-benarnya uh, topik kita yang kita kita tak akan explore hari ini sebab bursa nak kita tahu yang benda ni wujud. Uh, cuma kita akan dia akan keluarkan satu produk ataupun mungkin beberapa produk yang boleh you boleh berwakaf dan you boleh uh, melabur dan dia boleh dapat keuntungan. Keuntungan tu bersifat kalau dari segi um, Islamiknya adalah um, keuntungan dunia akhirat. Tapi uh, dari segi yang macam nampak generiknya, dia adalah uh, dia sambil kita dapat keuntungan, uh, kita juga boleh membantu. Uh, macam tu kan, beli memberi sedikit sharing itulah kita ada bagi share sikit kita punya keuntungan tu dengan orang lain ha macam tu so dia macam ni tau um tapi jenis-jenis dia tu adalah berbeza sebab contohnya okay sekejap saya tengok ni ya. Okay, I nak nak ni ciri-ciri yang saya kita rasa kita buat generate dan secara sifat dia sebenarnya. Ciri-ciri dia, dia ni adalah pelaburan rangka kerja untuk menyediakan pendapatan dan membenarkan pemegang unit mengalihkan semua atau sebahagian daripada pengagihan pendapatan yang diterima untuk tujuan wakaf. Contoh, dia ada dia ada dia beli satu dana. Dia beli satu dana, dana ni ada ada wakaf elemen eh. Dia dah cakap terang-terang eh. Uh, maksudnya ah uh, uh, maksudnya uh, share tu nak cakap share tu bahasa kasarnya share tu dia sebelum you beli dia dah cakap ni adalah elemen zakat eh sorry elemen wakaf. So you kena tahu ciri-ciri ni... sama ada you setuju atau tak. Kalau you setuju you kena terima syarat-syarat dia adalah sebahagian daripada keuntungan you tu you kena wakafkan. Ha macam tu. Okay... Uh, kalau you setuju Okay... baru you beli. Kalau you tak setuju tak payah belilah. Ha macam tu eh. Dan Uh, penerima wakaf yang layak tu akan diidentify dia akan di make sure uh, organisasi seperti Majlis Agama Islam Negeri, organisasi yang diberi, diberi kuasa oleh Majlis Agama Islam Negeri uh, kata okey orang ni berhak untuk terima. Uh, macam tu eh. Per peratusan pengagihan pun akan diagihkan untuk tujuan wakaf dan Biasanya kontrak tu bila you beli saham tersebut ataupun ETF tersebut ataupun REITs ke kita tahu yang ada elemen wakaf dia dah cakap kat situ berapa persen yang dia akan bagi pada wakaf daripada keuntungan you. Okey, uh, tujuan dan inisiatif dia adalah untuk penerima wakaf yang layak yang penerima wakaf yang layak inisiatif wakaf serta bagaimana pelaku dapat mendapat maklumat lebih lanjut mengenai penerima wakaf. Maksudnya macam nak cakap eh, uh, kalau you invest dekat satu dana yang bersifat wakaf tersebut, you kena tahu siapa penerima dia. Dia akan very specific lah. Uh, tapi dia tak adalah uh, cakap penerima dia adalah Ahmad. Tak. Dia akan cakap kriteria orang yang penerima wakaf tersebut. Ataupun uh, organisasi yang akan menerima wakaf tersebut. Uh, rumah anak yatim ke Rumah orang tua ke Kan macam tu uh, Ini uh, Sebenarnya wakaf ni Sebenarnya bukan Bukan benda yang baru uh, Bila kita uh, Bila konsep wakaf ni Diperkenalkan dalam pasaran model Islam ni Dia adalah untuk Orang-orang uh, yang macam Kurang berkemampuan Untuk memberi ber, um, Aset yang besar-besar Yang has Aset yang hakiki Seperti Hakiki ataupun Yang very Nampak eh, Visualize Macam rumah ke Yang berjuta-juta tu uh, Orang yang mungkin Bagi dia Orang yang kaya je Boleh bagi Orang yang berkemampuan Macam kita agaknya Orang tu cakap Macam kita mungkin tak mampu Kita boleh beli Dalam bentuk saham So kalau benda ada untung Kita share je Itulah wakaf kita uh, Satu Dan satu lagi Satu lagi Ini dalam pasaran modal Saya tak cakap dari segi Macam you beli Wakaf Uh, bahagian kan ada yang bahagian dia cakap um, ada wakaf Quran kan, nak letak nama macam tu kan uh, itu lain yang ini kita cerita pasal share kalau untung kalau tak untung kalau tak untung tak adalah benda yang di, kita nak nak di share kan sebab kita rugi kan kita rugi takkan kita nak suruh penerima wakaf tu bad cost juga tak it doesn't work that way lah dia takkan ber, macam tu dan satu lagi ada satu lagi uh, dana dana yang Uh, ada lagi ada juga di diperkenalkan uh, yang dana tu memang spesifik you beli memang totally you memang itu bukan hak you you dah wakaf maksudnya contoh orang tu kata I nak beli dana ni setiap bulan RM10 sebab RM10 tu memang dana yang you wakafkan je ha, itu pun boleh jadi juga dan bila diwakafkan bila dia wakafkan dana tersebut Uh, organisasi organisasi yang uh, macam nak cakap organisasi yang manage yang menguruskannya dia akan dia akan kumpul dana tu dia buat pembangunan supaya benda tu generate income tapi income tu pun dia tak boleh dapat untung faham tak dia tak boleh dapat dek keuntungan keuntungan dia tak ada dapat memang totally untuk diwakafkan untuk keperluan kebajikan masyarakat So benda-benda tu kita kena tahu bila you beli dana tu sama ada semuanya diwakafkan ataupun sebahagian saja ataupun keuntungan sahaja yang sebahagian diwakafkan. Hmm dan uh, benda tu memang uh, ada dekat Malaysia pun ada dekat global pun ada. Jadinya tak salah sebab again kita kena tahu apa yang kita invest dan beli. Kan? dari dari segi apa juga uh, pelaburan pun ni kena make sure uh, kita kena kena faham apa yang kita beli uh, dan uh, risiko tersebut. Tapi macam wakaf ni tak ada risiko kan. Eh? Risiko ni tak ada. Dia dah cakap siang-siang kalau macam untung uh, 30% you, memang kita akan bagi pada wakaf. Uh, yang 70% untung you ambil. Uh, tapi kita tak kacau you punya modal. Uh, itu contoh. Dan satu lagi, okay, you beli dana ni memang totally totally wakaf. Uh, maksudnya RM10 ni RM10 setiap bulan you invest ni memang wakaf. Tak ada tak ada contoh-contoh lain. Uh, apa yang saya nampak akan datang akan banyak lagi dana-dana dalam bentuk yang lebih kompetitif lah. Macam dia akan keluar ETF, saham yang bersiko ataupun mungkin uh, REITs, uh, commodity, benda-benda uh, macam tu. So dia letakkan dia akan letakkan elemen wakaf Dekat situ, jadinya dia orang akan beritahu you, okey berapa persen dia akan wakafkan kalau daripada segi keuntungan. Uh, itu yang I tahu dalam apa yang, yang mungkin akan terjadi dalam pasaran modern Islam untuk dana yang berbentuk wakaf. Uh, so, and uh, dan ada tak apa-apa lagi yang ini dah, dah, dah sebut? Okay. Uh, motif wakaf ni memang uh, sepenuhnya adalah untuk kebajikan masyarakat. tu je. Uh, kebanyakan wakaf pun bukan hanya didedikasikan untuk orang Islam sahaja. Dia dia adalah untuk kegunaan dan kebaikan semua. Uh, dan dia tak ada dia tak ada istilah eh tak ada. Wakaf di kena Islam tak ada. Tapi again kalau misalnya hmm, Uh, aset tersebut dia dah nak wakafkan ke, kepada siapa itu hak dialah. Ah uh, dia kena very dia kena betul-betul define lah dia kena betul-betul uh, jelaskan apa yang yang dia nak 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 buat dengan harta yang dia punya tu dan dia nak bagi pada orang tu. Hmm so far ni uh, so far ni any question tak? Ah uh, dari segi I cuma boleh cerita dengan you So, sementara you all nak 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 cipta lagi apa kata ya, nak nak cari lagi soalan-soalan kan. Ah uh, satu dari, ni saya nak cerita dengan orang-orang muslim eh, orang Islam. Wakaf kan kalau you dah bagi wakaf dekat orang, you dah spesifik eh bagi wakaf. You boleh cancel eh. jangan cancel. Even uh, walaupun walaupun kita macam contohnya saya dah ada dua tiga kes orang buat macam tu. Hmm, tapi bukan dengan saya lah. Dia cerita. Dia cerita apa yang berlaku. Bapak dia, uh, arwah bapak dia dah wakafkan dekat tanah. Adik-adik semua dah dapat bahagian masing-masing. Dia cakap bapak dia memang dah letak nama segala-gala. So dia kata dia nak. Hmm, bapak dia cakap okay tanah yang kecil ni. Uh, dia nak bagi uh, dekat kampung tu supaya orang buat macam uh, tanam bukan uh, I tak ingat dia buat apa saya saya betul-betul tak ingat lah tempat main budak-budak main takraw ke gitulah I tak ingat lah macam dia kata untuk urusan kampung, kampung bagi je kat kampung tapi apa yang terjadi uh, bila bapak dia meninggal Dia dah tulis ni eh, bapak dia tulis uh, Cakap macam tu Dah make it documented lah Dia buat documented Tapi apa terjadi Bila bapak dia meninggal Benda tu tak terjadi Yang adik-adik ni katalah enam orang ni Dia Dia cancelkan uh, Benda tu dia, dia cakap dengan dia, uh, dia benda tu bertulis dan Bapak dia pula tak bagi kepada orang yang nak menguruskannya Dia bagi kepada an, salah seorang anak So anak tu dia sebagai yang membacakan amanah bapak dia tu cakap macam tu So adik-adik dia lain semua kata tak payahlah kita Tanah ni kita ambil semula. Uh, kita kira semula. So dia nak bagi juga ikut bahagian yang masing-masing lah. Dia kata okey. Uh, untuk bapa dia nak wakar ni kita gantikan ke benda lain. Benda tu sebenarnya tak boleh buat. Tak boleh. Dari segi hukumnya tak boleh. Dosa. Uh, kalau dia cakap tanah dia tu tanah dia kenapa sibuk. Kita ambil uh, contoh eh. Macam tu. Ada uh, satu lagi. Um, uh, you tahu kan kalau you buat... Um, takaful ke apa, -apa kan? um, bahagian yang hibah tu sebenarnya you boleh juga wakafkan sebahagian daripada hibah tersebut boleh boleh you pesan untuk wakaf hmm. kalau kita tak mampu untuk wakaf secara besar lah kan kita wakaf mungkin sikit-sikit macam tu oh, boleh dan satu lagi contohnya kita ada uh, you you nak Uh, ni ni dari, saya nak bercakap dari segi elemen uh, pengurusan Pesaka pula eh. You boleh juga pesan dari segi apa saham ke apa benda, you boleh pesan saham you yang ni yang tu ke ataupun you punya dana, you punya duit kat mana-mana, you memang bila you tak ada, kalau boleh nak wakaf Bukan kalau boleh, you dah ada spesifik situ You nak wakafkan kepada certain tempat You boleh buat macam tu You have the right, kita ada hak untuk cakap sebab itu aset kita bukan aset orang lain kecuali aset tu bersama tak boleh hmm. so uh, setakat ni ya yeah. Ha, kan dia dah, dah, bahasa English pula Okay. Aila ni salah My bad eh. Uh, sekarang uh, Q&A session. Uh, saya buka kepada kita ada lagi masa 20 minit untuk uh, bertanya Q&A. Syaz, saya nak tengok kat mana okay. soalan yes, Sesiapa ah. yang mempunyai soalan Anda boleh type soalan anda Di Q&A box Dia dekat situ, kat Q&A Kalau you nak baca Oh, dia dekat Q&A tu, okey Okey, kita ada soalan pertama uh, Daripada uh, Miss Chin So, adakah wakaf hanya Melibatkan harta benda sahaja Uh, jika ia apakah jenis harta yang boleh diwakafkan? Um harta yang diwakafkan tadi Aida sebut tu uh, movable dan uh, fixed ataupun a uh, fixed asset ataupun bukan. Maksudnya can be anything. Anything as long benda tu tidak uh, adalah syariah compliance. Uh, syariah compliance dan benda tu adalah kekal eh boleh dikekal. Ah uh, benda ni sebab sebab tu benda ni ayah dah dan uh, ada mention tadi awal-awal benda tu harta-harta yang melibatkan uh, wakaf. Wakaf ni mestilah ah uh, wakaf ni adalah benda yang kita nak bagi pada orang, mesti melibatkan harta benda. Dia tak boleh hutang, dia tak boleh wakafkan hutang ni pada orang. Ah uh, macam tu. Ah uh, dan, dan satu lagi kalau um, harta benda yang you nak wakafkan you kena kena tahu tidak boleh ada hutang, mesti hak sepenuhnya oleh pemilik tersebut. Dekat dekat jauhar boleh dekat untuk wakaf ni, yang wakaf kita tahu adalah tadi jabatan agama jauhar, J A U J A U H A R. Itu jabatan yang menghandle haji, zakat dan wakaf. Majlis Agama Islam Johor, eh Majlis Agama Islam uh, bawah Jabatan Perdana Menteri. Saya okay. so, uh, saya cuba try jap eh. Saya try uh, share juga. Kalau ya yeah, soalan tu. Jap eh, I try nak buka tadi projek-projek wildcard tadi. Boleh, boleh. Okey. Eh. Tak apa, saya so teruskan soalan Adik Eva ni. Okey, soalan seterusnya, di manakah saya bisa mendapatkan informasi lebih lanjut tentang wakaf? Um, ah uh, dekat jauh ah, air tak boleh nak ni ya. Eh, sekejap macam mana nak? Sekejap eh. Okay. Uh, you cuba share screen? You share screen. Um, you mute. Hello. Sekejap, ya. Yeah. Saya tak boleh buka my mind, mind ni macam jam sekejap. Okay, okay. Hmm, sekejap. Saya ha, punya screen. So, siapa, ah? siapa yang ada soalan, anda boleh type soalan anda di Q&A. Sementara kita menunggu uh, Puan Nurin. Okay.

You, okay, soalan seterusnya. Ah, uh, you boleh je tak share, share screen. I punya ni jam lah. I punya screen. Ah, uh, you bagi I. Uh, anything uh, yang dalam, Dalam tu. Sebab I punya ni tak boleh buka macam ni. You punya ni. You nak buka apa slide eh? No, the, the slide kan ada link tu. I bagi dekat. The link that I, I give to Stella tu, tolong. Uh, still the link. The link tu, I tak boleh buka ni. I punya ni jam eh. Uh, um, dia punya tu, sorry. Itu okay, it's okay. Right. Oh, yang yeah, uh, ni, Jauhar. Uh. Jauhar.gov. Yes, you copy the link. Okay. <laughs> Okay lah you boleh tolong ni tak? You share screen right? You tolong copy and then buka kat website yes, uh, Someone ni uh, sebab I tak boleh control lah eh, your, your screen ni Kena tutup ni pun tak boleh uh, I nampak kau soalan sekejap eh Fiza pengiraan zakat saham yang dijual beli setiap hari tu juga tak payah, uh, visa tak payah. Pengiraan zakat dan tahun, you kena tengok uh, the minimum. Kalau dalam setahun tu you tak ada, tak ada untung, tak payah. Uh, sebab um, apa ni? Untung ni kita kalau you hold that uh, uh, untung tu, setahun tu memang ada untung kan? Uh, you you kena bayar zakat untuk untung pada asset the end of the year tu lah. Uh. You, anything yang rugi tak payah bayar zakat. Jangan risau. And <laughs> then anything yang less than one year tak payah. Yes, correct. This one. Ah, uh, Dekat sini kan, Ah, uh, you kalau tengok bawah dia. So, project wakal tu semua. Siapa yang, well, maybe you can actually copy and paste dekat bahagian chat box. Siapa-siapa boleh check sini. Ah, uh, Boleh ambil. Boleh tak dekat chat box? Saya, saya tak boleh lah. Hmm, I tak boleh. Control the slide tak boleh uh, center. Ah ya, this is ini kan you boleh find out tau. Um actually pun uh, you can you boleh request remote control. You click dekat ah uh, yang view options tu. Lepas tu you request remote control and you boleh uh, ah control Stella punya ah uh, screen. Uh, macam mana punya remote control eh? Tak mana? Ah uh, you tengok tak ada tulis dekat kan gambar you and then you tengok dekat yang ada gambar. dekat Oh, I tak nampak gambar I sekarang tau. Kejap eh yeah. sorry sorry. Yes. Masuk uh, sekejap. Eh tak nampak. Okay, sekejap I try eh. Uh, choose apa? choose remote. Yeah, betul. Dia ada tulis request ah kan ada view options, you click the view options. Tak I cannot ah uh, no no, I tak boleh yang you punya ni You punya apa ni? Yes, I cannot. Tak apa, tak apa. It's okay. You punya apa yang All you right. buka ni, link ni, I tak boleh tak boleh control. Only the slide. Slide tu. Is, mm -hmm. tapi peliknya slide yang I bagi Stella tu, dia tidak boleh. Dah tak ada link dia tu tau. You faham tak sekarang? Ah, uh, before dia, I bagi tu ada. A link that link. Uh, tak boleh, I tak boleh control cell lah. Ha? Tak boleh. Ah, no, tak boleh, cannot. I cannot. For I think for the link cannot. I need to open, uh, saya kena buka. Okay, any question more? Fiza, macam mana nak kira saham yang tak, yang jual beli setiap hari? Uh, jawab. Jahat, uh, zakat yang zakat saham yang dijual di setiap hari dia macam ni tau uh, Fiza you kena setiap hari you jual beli lepas tu um, you tengok you, you tengok untung dia saja berapa lama you you, uh, you, kena kira sebab kan setiap sepatutnya you ada kita ada kan ada statement statement kat situ tapi saham you you pegang berapa lama uh, macam tu dia akan uh, consolidate dan eh. semua keuntungan keuntungan you pada pada akhir tahun tu you tengok berapa dan uh, amount yang untung tu saja yang you zakat. Boleh tak macam tu visa? Bukan setiap hari. You kan dapat statement kan, you dapat statement you jual beli kan. Ah uh, lepas tu you kena dekat situ you kena ni tak boleh memang tak boleh control ya. Ah uh, you, you ni tak apalah it's okay you you all boleh tengok dekat sini je aa uh, saya tak boleh control that slide i, I have already try that this saya rasa yang link tu uh, website tu I tak boleh tak boleh tak boleh um, tak move not moving It's okay i ah uh, macam tu you kira visa ah uh, you punya statement tu untung tu kan ah uh, you kena kira setiap tahun eh setiap tahun ayolah kira uh, akhir tahun macam mana Okay. Ah uh, bukan, you kena kira untung sahaja. Dia macam ni kalau saya dulu saya saya memang buat. Saya memang buat uh, statement saya tu kan uh, kalau ada untung tu sebab tu saya buat Excel sheet sendiri. Uh, saya kira untung saya berapa kat situ. Setiap share tu berapa dengan dah tolak segala uh, tu kan. Uh, dah tolak segala Uh, susah sikit lah kalau you nak buat manual. Uh, tapi memang kena buat. Uh, you kena buat, you kena macam letak dalam Excel sheet. Uh, yang ini you beli berapa, yang tu jual berapa. Mm, yes, you, you tak hold sampai setahun tapi keuntungan tu you hold sampai setahun tak? Keuntungan tu still kena bayar zakat. Kena bayar. Hmm. Keuntungan dalam setahun Sebab <coughs> Kalau Kalau Okey Dari segi Sebab zakat <coughs> Zakat ni another topic tau Dia dia complicated sikit You boleh Salah satu uh, Salah satu You kena pergi Kelas juga tu Yang Siapa yang Ada buat Kelas uh, uh, Share Main share trading tu semua uh, Dari segi yang Cari compliance tu Dia orang akan ajar Macam mana nak Kira zakat Hmm. Yes, whole time memang tak sampai setahun. Tapi untung tu, untung tu memang kena kira. Dia macam kita dapat bergaji bulan-bulan lah. Ha macam tu. Gaji bulan tu tu bila dah setahun tu kena kena bayar zakat tau. Faham tak visa? Ha. Zakat ni uh, for for non-Muslim friends zakat is not um something yang new to orang Islam lah. Uh, tapi kalau some, uh, sebahagian daripada orang bukan Islam, dia tahu wakaf ni sebagai derma. So, tak ada benda yang baru lah sebenarnya. Dia derma je. Tapi untuk orang Islam, dia tahu wakaf ni sebenarnya memang dah sejak dia lahir tu, dia dah pernah dengar biasanya wakaf ni. Hmm. Information pasal wakaf ni sebenarnya kalau macam uh, Miss Anne tadi tanya, dia sebenarnya information pasal wakaf ni, uh, dia ada dekat dekat semua ne kebanyakan negara Islam dan you boleh tengok dekat Jabatan Agama Islam uh, negeri ataupun uh, ni lah Malaysia punya kerajaan. Google je boleh lah, Google lagi senang sekarang. any question uh, last more uh, last two more question Siapa, siapa yang mempunyai soalan? Ah, uh, okay, so, kat sini saya nak tanya siapa tak? Ada sesiapa kat sini yang ada beli dana yang ada wakaf elemen? Pernah beli data pun, pernah hold? Boleh share tak kat sini? siapa yang ada boleh dana ke unit trust yang ada elemen wakaf ke share ke risk ke apa ke ada tak boleh share tak macam mana dia punya performance ke hmm. sebab saya tahu ada yang kat sini main share dan main ni kan mesti tahu mesti ada ni Ataupun siapa yang tak pernah dengar sebelum ni? Memang tak pernah dengar lah ada dana ke unit trust ke yang ada elemen wakaf. Uh, siapa kat sini tak pernah dengar? Boleh tak tanya? Saya nak tanya. Siapa kat sini tak pernah tahu sebenarnya ada? Uh, apa ni? Uh, apa ni? Siapa pernah? Ada kat sini pernah tak dengar? jap nak tanya. Maksudnya kat sini ramai tak tahu. Eh ramai tak tahu. Ramai tak pernah ada dana yang ada elemen wakaf eh. Kecuali yang kita derma masjid. Apa eh? Wakaf masjid, wakaf Quran tu lah. Hmm, sebenarnya ada. Sebenarnya ada. Dan benda ni akan lagi expand lah. Ah, eh wakaf. Wakaf dana yang berbentuk. Eh apa? Dana ataupun zaham ataupun. Hmm, yelah dana. Dana tu eh, ni fund samalah. Dia yang ada elemen wakaf ni sebenarnya agak risiko dia rendah dan performance dia not bad biasanya dari history historically uh, yang I boleh I boleh pernah survey lah cuma kita insyaallah tahun depan harap-harapnya uh, bursa akan keluarkan elemen yang kita boleh invest ada wakaf elemen because it's, um, dia akan jadi lebih menarik lah kan hmm. Sebenarnya Kita ada soalan lagi satu pun. ah, -huh. Okay, Kita last. Kita habis masa. Ah uh -huh. uh, Apakah yang terjadi jika harta wakaf rosak ataupun hilang? Hmm, rosak eh. Rosak tu jadinya kena tukar pengurusan sajalah. Itu yang anda nampak. Tengah kena tukar pengurusan. Dia tak boleh rosak. Apa yang rosak eh? Rumah lah. Macam contoh rumah tu rosak kan. Hmm. Eh. So dia kena tukar pengurusan tu. Ah uh, siapa hmm. yang yang biasanya yang bertanggungjawab adalah majlis agama Islam negeri lah negeri masing-masing. Tapi bila dia suruh orang yang menguruskan tu adalah organisasi organisasi lain, maka dia kena tukar lah kan. Kalau rumah dia kena tukar ha, macam tu. Kalau kalau macam benda yang digunakan dia kena gunakan sampai habis. Kalau duit tu kadang-kadang sampai habis ataupun dia tak boleh hilang lah. Hilang tu unlikely. Sebab tu uh, kriteria wakaf tu mesti harta tu ada nilai dan nilai dia tu berkekalan. Uh, ha, macam tu. Hmm. Tapi so far ni saya tak mm, tak ada. Kalau siapa nak tahu, kalau siapa yang tahu pasal apa ni wak, uh, no, apa University Universiti Al-Azhar kat Mersih. Itu pun adalah universiti yang diwakafkan. Yang paling famous lah banyak banyak kalau global lagi banyak daripada kat Malaysia banyaklah like, maksudnya history dia lah bila benda building building lama kan ha oh, macam tu so, Alright, so, okay saya rasa kita boleh akan... boleh enchin boleh ani okay. boleh dia boleh dia boleh tentukan siapa yang uh, untuk menguruskan harta wakaf you. boleh memang boleh dalam Islam memang dia, dia kalau boleh dia paksa, bukan paksa lah dia mesti define siapa yang nak menguruskan. Ha. Uh. Alright. Okay. okay. kita kita endkan uh, Q&A session kita. So sebelum Syaz habiskan Q&A uh, kita punya uh, webinar pada hari ini, izinkan Syaz share semula screen. Boleh ya? okay. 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 dan ni. Okay, uh, terima kasih kepada semua untuk malam ni. Uh, dan saya harap you have a good, apa ni you all akan dapat sikit informasi tentang wakaf dan look forward lah untuk apa yang akan dikeluarkan produk uh, dikeluarkan oleh bursa pada masa akan datang. Okay, terima kasih kepada speaker kita pada hari ini, Puan Nurin. So, um, sebelum Syaz habis, uh, sebelum Syaz, boleh nampak tak slide Syaz? Nampak? Boleh nampak ya? Okay. Okay. Kenapa dia keluar macam ni? Oh, okay. Alright. I do Oh, Stella, this is your screen, is it? Me screen you go? Okay, can you move back for one? Okay.